Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Satu pendedahan panas ya daripada Adun Bersatu yang kini memberikan sokongan kepada Menteri Besar Selangor. Dalam ceramah di PRK ya, di Pilihan Kecil Dun Sungai Bakap ini, ceramah perpaduan demi Sungai Bakap, ya ahli parlimen daripada ahli parlimen Dun Selat Kelang ini yang memberikan ceramah sahabat semua membuat pendedahan yang mungkin ramai yang tidak pernah tahu, tidak pernah mendengar apa yang dilakukan oleh PAS dan juga Bersatu ya kepada diri ataupun kepada pemimpin ataupun seorang ahli Dewan Undangan Negeri di Selat Kelang yang adalah ahli kepada Bersatu. Jadi hari ini saya ingin bersama dengan anda untuk menonton apakah pendedahan-pendedahan yang dibuat oleh Adun Selat Kelang daripada Parti Bersatu ini. Jadi sahabat semua, tanpa membuang masa, mari kita bersama-sama untuk menonton dan juga mendengar ceramah pendedahan daripada Adun Selat Kelang daripada Parti Bersatu untuk ini. Menceritakan pengalaman beliau semasa di dalam Bersatu. Jadi untuk itu saya dengan ini mempersilakan Yang Berhormat Datuk Abdul Rashid Al-Sa'ari, Adun Selat Kelang, bekas Ketua Badan Pimpinan Bersatu Negeri Selangor untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Yang saya muliakan Tuan Pengerusi Majlis, sahabat-sahabat saya, Datuk Dr. Mujahid Yusof Rawa, Datuk Dr. Khairuddin, daripada perpaduan Sungai Bakap. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni hao ma. Assalamualaikum. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih kerana sudi memberi saya peluang untuk bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan pada petang ini. Seperti yang dimaklumkan oleh pengerusi majlis tadi, saya dulu adalah seorang ahli Dewan Undangan Negeri Selangor daripada Perikatan Nasional. Saya mengambil keputusan untuk menyokong Yang Amat Berhormat Menteri Besar Negeri Selangor atas beberapa sebab. Saya ceritakan sedikit tentang sejarah penubuhan Bersatu pada tahun 2016. Pada tahun 2016, apabila Bersatu ditubuhkan, didaftarkan dengan ROS, Presiden Bersatu pada masa itu, Tan Sri Muhyiddin Mohamad Yassin, melantik saya sebagai pengerusi Badan Perhubungan Bersatu Negeri Selangor. Tujuan beliau melantik saya di Selangor ialah untuk menubuhkan Parti Bersatu di Selangor. Daripada kosong, tuan-tuan dan puan-puan, siapa pun tak kenal dengan Bersatu, sehinggalah sekarang Parti Bersatu di Selangor dikatakan begitu kuat hingga memenangi 22 kerusi pada pilihan yang lepas. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, apa yang mereka lakukan kepada saya sebagai pengerusi Perhubungan Bersatu Negeri Selangor amatlah menyedihkan tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itulah saya mengambil keputusan meninggalkan ataupun menyokong kepimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar Selangor kerana saya dikhianati oleh Bersatu dan Perikatan Nasional. Macam-macam mereka buli saya, tuan-tuan dan puan-puan. Perikatan Nasional, sebuah parti yang tak tahu berterima kasih, yang melupakan, yang tidak tahu mengambil ataupun memberikan perhatian kepada sumbangan, ketaatan, keahlian saya sebagai ahli Bersatu di Selangor, dan mereka buat macam-macam kepada diri saya.
Pertama sekali, apa yang mereka lakukan? Selepas 9 tahun, saya menubuhkan Parti Bersatu Selangor. Maka datanglah malaon-malaon daripada parti-parti lain yang mereka buang dan masuk Bersatu menghasut Presiden Tan Sri Mahidin Yassin untuk menolak saya daripada Selangor. Selepas 9 tahun bertungkul lumus menubuhkan Bersatu di Selangor, guna tenaga, guna masa, guna kewangan, sampai masa bila nakkan jawatan di dalam Bersatu, masa itulah mereka kata Datuk Rashid ni tak boleh pakailah, tak bergunalah, itulah, inilah, menghasut Presiden, dan Presiden tertarik dengan hasutan-hasutan ini lalu memecat saya daripada jawatan sebagai pengerusi Bersatu Selangor. Itu sebab yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan, semasa semasa PRU15, kita buat PRU dulu. Saya, pengerusi Bersatu pada masa itu, bersama-sama dengan pengerusi PAS, pengerusi Gerakan, kita berbincang, kita dah bersetuju. Kita bagi-bagikan parlimen-parlimen di Negeri Selangor dan kita membuat perjanjian bertulis antara tiga parti. Bersatu dapat berapa kursi, PAS dapat berapa kursi, Gerakan berapa kursi dan salah satu kursi yang sepatutnya dipersetujui di dalam perjanjian itu iaitu Parlimen Kapal, di mana saya adalah adun tertulang bawah Parlimen Kapal. Tak tahu macam mana mereka berbincang sama-sama mereka di saat terakhir untuk memetamatkan agihan kerusi, tiba-tiba PAS minta Kapal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, minta maaflah tuan-tuan dan puan-puan. PAS pun tak boleh percaya. PAS parti penipu. Janganlah percaya dengan orang PAS. Dah berjanji, dah bertulis. Dengan janjian bertulis pun mereka boleh tipu kita. Last minute minta Parlimen Kapal. Saya cuba pertahankan Parlimen Kapal ini daripada terlepas daripada tangan Bersatu, kerana apabila PAS dapat kerusi ini, sampai kiamat dia akan tuntut kerusi ini. Akhirnya Bersatu akan hilang satu kerusi yang selamat. Itu sebab kedua, tuan-tuan dan puan-puan. Yang ketiga, semasa PRN, pilihan raya negeri, Bersatu diberikan 22 kerusi. PAS 17 kerusi daripada 56 kerusi, PN dapat 37 kerusi. 22 kerusi Bersatu. Pada masa itu saya pengerusi Badan Perhubungan Bersatu Selangor. Di bawah saya ada 22 ketua bahagian. Apabila saya diberikan 22 kerusi, cantiklah tuan-tuan dan puan-puan. Tiap-tiap satu kerusi saya boleh bagikan kepada 22 orang ketua bahagian. Malang sekali tuan-tuan dan puan-puan, apabila nama-nama calon-calon daripada bahagian-bahagian saya hantar kepada Presiden Tan Sri Mahyudin, dia lantik satu jawatankuasa pemilih calon untuk PRN Negeri Selangor. Apabila dapat senarai-senarai itu, pengerusi jemaah pemilih calon ini iaitu Ahli Parlimen Putrajaya, dia bagi Bersatu cuma 5 kerusi sahaja. Daripada 22 bahagian, 22 ketua bahagian, cuma 5 ketua bahagian saja yang dipilih dijadikan calon. 3 menang, 2 kalah.
dan 17 nama lagi mereka bagi-bagi. Hamzah ambil banyak ni, Radhi Jidin ambil banyak ni, Azmin Ali ambil banyak ni. Jadi ketua-ketua bahagian, nama-nama yang saya hantar kepada Presiden, semua campak ke laut. Tuan-tuan dan perempuan, kalau tuan-tuan duduk di kursi saya, orang buat macam ini, tuan-tuan dan perempuan, you nak tunggu lagi ke? Ha. Sebab itu saya mengambil keputusan menyokong kepimpinan Menteri Besar Selangor kerana saya lihat kepimpinan Yang Amat Berhormat Amiruddin sungguh memuaskan. Dulu Yang Maha Mulia Tuan Selangor pun memuji pentadbiran MB Selangor. Dia menjalankan tugas dengan baik dan sempurna, membawa kebajikan, kemakmuran kepada negeri Selangor. Jadi sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, saya mengambil keputusan untuk memilih dan menyokong Yang Amat Berhormat Menteri Besar Selangor. Saya tak ada pujuk-pujuk, tak ada orang pujuk saya tuan-tuan dan puan. Tak ada orang tawarkan saya apa-apa. Satu sen pun saya tak minta daripada Menteri Besar Selangor. Saya dengan rela hati, secara sukarela menyokong kepimpinan Menteri Besar Selangor sebab-sebab itu tadi. Saya dipinggirkan setelah 9 tahun tuan-tuan dan puan-puan bertungkus lumus membentuk, membela, memertabatkan Bersatu di Selangor sampai masa oleh kerana gilakan kuasa, buat fitnah macam-macam, Presiden pun dengar fitnah-fitnah itu, campak saya ke laut. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itulah Parti Perikatan Nasional, parti yang tak boleh dipercaya, begitu juga dengan PAS tuan-tuan dan puan-puan. Jadi inilah dia. Inilah dia calon terbaik, calon perpaduan. Tentukan tuan-tuan dan puan-puan, hari mengundi besok, kita tentukan calon ini menang dan menjadi wakil rakyat di kawasan ini. Pengalaman saya tuan-tuan dan puan-puan sebagai pembangkang. Ini nak bagi tahu pengalaman saya sebagai pembangkang. Apabila saya jadi pembangkang, selepas pertukaran kerajaan, semasa langkah Sheraton, sebenarnya langkah Sheraton pun saya tak setuju tuan-tuan dan puan-puan. Pada masa itu saya naib Presiden Bersatu. Saya Esko Negeri Selangor. Saya tak setuju dengan langkah Sheraton. Tetapi pada masa itu mereka dah agaknya dah tak sabar nak tebuk atap ni. Mereka jalankan juga. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, Tun Mahathir yang tidak bersetuju dengan langkah Sheraton ini, malam itu juga dia letak jawatan. Dia kecewa kerana dia tak setuju dengan langkah Sheraton. Dia cakap apa tuan-tuan dan puan-puan? Pada petang itu, mesyuarat terakhir sebelum pergi ke Hotel Sheraton, dan si Tun Mahathir bagi tahu, tangguhlah dulu, sabar dulu, fikir dulu. Sebab dulu kita masa PRU14, kita mati-mati mengatakan kita menentang UMNO. Tapi sekarang you nak bawa masuk UMNO dalam kerajaan. Ini yang Tun Mahathir tak setuju. Tapi Tun Mahathir, dia oleh kerana semua ahli majlis tertinggi Bersatu dah bersetuju, beliau amat kecewa. Malam tu juga dia letak jawatan. Ingat tak? Malam tu juga mereka berbincang di Sheraton, malam itulah Tun Mahathir letak jawatan. Ya tuan-tuan dan puan, saya dulu tak ikut-ikutlah nak buat macam mana. Saya dengan Bersatu, kita bertanding dalam Pakatan Harapan, gunakan logo PKR, kita menang tubuh kerajaan, tetapi tak lama, cuma 22 bulan sahaja.
Ya tuan-tuan dan puan-puan, bila saya jadi pembangkang, satu apa pun saya tak boleh buat, tuan-tuan dan puan-puan. You melalaklah sekuat mana dalam dewan. Mintalah apa sekalipun dalam dewan. Tulislah surat berkajang-kajang kepada Menteri Besar. Minta tu, minta ni, bantuan tu, bantuan ni. Projek tu, projek ni di kawasan. Tidak dilayankan. Saya tak boleh marah Menteri Besar Selangor pada masa itu sebab saya pembangkang. Saya akur saya pembangkang. Tapi itulah masalahnya tuan-tuan dan puan. Kalau tuan-tuan pilih parti pembangkang daripada Perikatan Nasional, nanti jadi macam saya. Tak ada suara. Dalam dewan bukan main lagi cakap, tapi tak ada. Tak kisah, diorang tak kisah. Jadi tuan-tuan dan puan, sekali lagi, saya mohon kepada penduduk-penduduk sini, pengundi-pengundi di sini, jangan pilih calon daripada parti pembangkang. Kalau pilih calon perpaduan, insyaAllah, saya percaya Cikgu Jo, seorang yang berpengalaman, berpelajaran tinggi, tidak akan mensia-siakan rakyat di Sungai Bakap ini. InsyaAllah. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi terima kasih banyak. Saya ucapkan terima kasih kerana sudi memberikan saya peluang dan sudah saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih ucapkan kepada Yang Berhormat Datuk Abdul Rashid Asy'ari Adun Selat Kelang yang telah menyampaikan ceramah dengan memberi pesan kepada pengundi-pengundi di Sungai Bakap bahawa jangan memilih Perikatan Nasional pada kali ini. Sudah semestinya calon mana yang kita nak pilih, tuan-tuan dan puan-puan? Calon nombor terbaik itu dia pendedahan ya daripada Adun Selat Kelang daripada Parti Bersatu. Beliau mendedahkan bahawa betapa rakusnya, betapa penipunya, betapa pembohongnya Perikatan Nasional PAS dan Bersatu ini. Mereka lakukan apa sahaja dengan cara menikam dari belakang sahabat-sahabat semua untuk mendapatkan kuasa, untuk merampas kerusi yang telah pun diberikan ya kepada Adun ini dan juga janji-janji ataupun pembahagian kerusi. Tetapi malangnya sahabat semua, demi kuasa, demi pangkat, nama dan sebagainya, mereka sanggup melakukan perbuatan-perbuatan khianat seperti itu. Jadi tidak heranlah sahabat semua bahwa mereka ini akan sanggup melakukan apa saja dengan langkah syaitan kah, langkah seretan kah, langkah London kah, langkah Laut Cina Selatan kah, apapun langkah ya mereka akan lakukan. Ya, mereka sanggup meruntuhkan ekonomi kita, mereka sanggup mensabotas usaha kerajaan hari ini untuk apa? Demi kuasa. Inilah yang mereka fokus, bukan untuk memfokuskan bersama-sama untuk mensejahterakan rakyat. Tetapi apa yang mereka mahu sahabat semua, supaya kantung mereka penuh. Itu pandangan saya. Bagaimana dengan anda? Adakah anda setuju atau tidak? Anda boleh berikan komen di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja daripada orang yang dapat channel. Sehingga kita berjumpa lagi dalam info dan update yang seterusnya. Sekian. Bye-bye.